Assalamualaikum salam sejahtera. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, video kali ini untuk tugasan yang diberi kepada saya uh, melalui subjek MBHS 1703. Ha. Kita akan membentangkan tajuk dan uh, seterusnya uh, pelbagai lagi pelbagai lagi perkara berkaitan dengan uh, kajian yang uh, akan dijalankan. Okey. Uh, seterusnya. Okey, so sebelum uh, sebelum tu latar belakang uh, saya Sejak 2009, 2009 sehingga kini saya telah menyertai APM lah. 2013 dipanggil untuk uh, berkhusus uh, 3 tahun lah uh, uh, di Kolej Sains Kesihatan Bersekutu Sultan Azlan Shah Ulu Kinta Perak. Ha, masa itulah saya belajar 3 tahun, dah selesai. Kemudian dipanggil berkhidmat di Jabatan Kecemasan pada tahun 2016. Uh, pada 2017, panggil berkhidmat uh, di bawah Jabatan Perubatan, lah. uh, Klinik Pakar Perubatan Am. Kemudian pada 2021, Klinik Pakar Rheumatologi. Ha, itu sebuah sedikit tentang saya lah. Okay, so saya ingat lagi, Dr. Uh, alias selalu pesan, so, awal awal kajian jangan cari tajuk. Tetapi cari isu yang hendak diselesaikan. Pada 2023, saya lihat tentatif jadual kursus lah yang diadakan oleh APM. Uh, ada first responder life support, level 1, level 2, level 3 dan sebagainya. Tapi untuk MCI hanya diajar untuk level 2 dan level 3 saja. Saya belik-belik jadual kursus tu, dia tengok, tengok eh Uh, yang FRLS level 2 dan level 3 hanya uh, bilangan yang sedikit empat saja yaitu uh, FRLS level 2 tiga kali dan FRLS level 3 satu kali. Hanya FRLS level 2 dan level 3 ni yang ajar tentang MCI. So saya sangat risau bolehkah uh, anggota IPM ni catch up tentang subjek MCI ni. Ha so ya bila ada situasi yang macam tu, isu yang macam tu then saya mula fikir okey jom kita buat kajian. Kita nak nilai Tahap pengetahuan, kita nak tahu sikap dan kesiapsiagaan. Tiga barang lah. Okay. Berhubung uh, MCI, Incident Ramai Mangsa, dalam kalangan uh, APM Timur Pulau Pina. Ha, So antara daerah kecil ni dulu. Antara daerah yang saya uh, berkhidmat dulu. Kita nak tengok macam mana. Okay, so apabila dah ada tajuk kajian, kita kena mulakan dengan literature review lah. Uh, kita kena buat dengan kajian perpustakaan. So ada tiga kajian perpustakaan yang saya nampak sangat rapat dengan tajuk yang saya pilih tadi. Ya, yang pertama uh, di Hospital di Lublin, Poland. Ha so kajian dia tentang kepentingan analisis jurang pra latihan. Sebelum dia nak buat MCI, latihan MCI, dia nak buat analisis dulu. Ha uh, okey tak? Uh, peserta yang akan menjalani latihan tersebut Okay, so, kita nak tahu dia okey dari segi peng, uh, kecekapan dan keperluan kemahiran ha. So, kajian ni dilakukan secara kerata, kerentas Seramai 134 sampel uh, kaki tangan lah, oh, di hospital tersebut berjaya diambil okay. Keputusan dia Uh, kedapatan kajian dia keperluan untuk menyeragamkan latihan untuk pe, uh, pekerja hospital. Sebelum buat latihan memang ada keperluan untuk menyeragamkan uh, latihan. Yang kedua, analisis jurang peralatihan dan kenapa pasti kecekapan dan kemahiran perlu dijalankan. Memang perlu dijalankan sebelum kita buat latihan. Itu bukan situasi sebenar tau. Latihan, sebelum buat latihan pun kena. Kena pasti dulu kecekapan Peserta dan kedua keperluan peserta. Ha, Okey, seterusnya kajian perpustakaan kedua dilakukan di Jordan. Okey, so dia nak tahu kesediaan bencana di kalangan jurawat Jordan. Ha, Okey, so kajian kali ini berjaya menampak 240 juruawat. Ha, ini semua jurawat yang uh, bertugaslah. So dari segi sikap dan mendapati uh, keputusannya sederhana. Dari segi praktikal sangat rendah. Maksudnya dia tak selalu buat praktikal tentang MCI. Kemudian yang ketiga keperluan untuk latihan sangat-sangat diperlukan. Ha, so dia ada tiga dapatan kajian utama lah. Okay, seterusnya lakukan di Emirah Arab Bersatu. dia, dia nak tahu pengetahuan, sikap dan kesediaan. Ha, dia dapat 307 saja yang Sesuai dengan kajian ni lah So untuk kajian ni dapatan kajian dia Tahap pengetahuan yang sederhana Sederhana saja Dan sikap positif, sikap baik Kesediaan yang tinggi Matlamat uh, kajian yang saya nak buat Kali ni ada tiga Iaitu Satu nak tahu tahap pengetahuan Paling uh, penting lah nak tahu uh, Dengan uh, khusus empat sahaja setahun Empat kali sahaja setahun boleh tak uh, tahap pengetahuan tentang MCI itu Disebarkan kepada uh, seluruh APM Timur Leuk Yang kedua, kita nak tahu persepsi kepercayaan dan sikap Di kalangan APM Timur Leuk ni lah Dia dah bersedia tak? Dia yakin tak? Kemudian dia rasa dia boleh buat tak? Benda yang dia perlu dibuat semasa bencana Yang ketiga, menilai kecukupan latihan, kesediaan Uh, ahli APM timur laut. Untuk metodologi kajian, saya buat kajian jenis kereta rentas juga. Kemudian ah uh, kali, kali ni lebih mudah lah Saya guna Google Form. Google. So untuk populasi dan sampel, uh, saya kena pasti dulu uh, setiap shift ada berapa orang. So 10 12 12 34. 34 campur dengan Sabtu-ahad ada lagi shift, pagi dan petang or, Anggota tambahan 10 orang So, bila saya cam, gabungkan semua Saya dapat total 44 orang yang aktif bertugas dalam FPM Timur Lot Daripada 44 orang ni Apabila menggunakan uh, formula uh, Daripada Kecik dan Morgan 1970 Seperti yang disarankan oleh Dr. Alias uh, Hanya perlu dapatkan 40 orang untuk sertai kajian kita pada kali ini daripada 44 orang yang aktif tadi. So, ada inklus, uh, ada kriteria kemasukan dan pengecualian. Okey, kriteria kemasukan adalah mereka yang aktif dalam APM Timur Okey, kriteria pengecualian uh, yang kita tak mau eksklusi eksklusinya adalah bukan kaki kita dengan APM Timur Kemudian yang tak aktif bertugas. Yang... Untuk kajian ni, ah uh, borang kajiannya secara online kita ada empat bahagian A B C D A adalah demografi kita nak tahu a uh, jantina kita nak tahu umur uh, berapa tempoh dia dah beriman dalam pertahanan awam kemudian yang kedua kita nak tahu bahagian B kita nak tahu tahap pengetahuan dia so kita tanya macam-macam tentang triage lah kebanyakan kita tentang triage yang bahagian C kita nak tahu tentang sikap responden okey adakah dia bersedia untuk menghadapi MCI adakah dia yakin apabila ada MCI nanti dia yakin tak nak uh, melaksanakan tugas dia dan sebagainya lah dan uh, bahagian D yang terakhir sekali adalah uh, tahap kesediaan responden tadi okey uh, kalau kata ada MCI sekarang boleh tak dia respon dengan baik dan sebagainya boleh tak dia ajar orang, orang lain tentang MCI dan sebagainya ha itu kita nak tahu tahap kesediaan dia lah So untuk kesahan dan kebolehpercayaan percayaan uh, soalan kajian selidik tu Kita ambil daripada literature review yang ketiga tadi Daripada Emilia Arab 1. Ha, Daripada Emilia Arab I uh, Tahun 2023 okay. Kajian ni uh, dia punya soalan selidik tu kita ikut lah uh, Sebab uh, soalan selidik dia tu dah disahkan uh, ses sesuai untuk kajian seperti ini okay. So untuk peratusan tahap kajian kalau kita bagi kepada tiga lah kalau kosong hingga 33% kita kata uh, peratusannya rendah okay. kalau sederhana dia punya peratus dia adalah 34 hingga 66% tahap yang baik yang bagus adalah 67 hingga 100 peratus so hipotesis dari segi hipotesis uh, analisis uh, kita mengharapkan saya mengharapkan tahap pengetahuan baik yang kedua, sikap yang baik. Dan yang ketiga adalah uh, tahap kesediaan yang baik. Ha, sebab walaupun uh, te, uh, kursus tadi hanya empat kali setahun dijalankan, tapi ada banyak lagi alternatif yang lain lah. Kita boleh um, dapat ilmu melalui uh, televisyen, media sosial, uh, buku dan sebagainya. Uh, so, kita nak uh, tengok boleh tak uh, APM Timurlok ni dapatkan uh, pengetahuan daripada tempat-tempat lain dan sebagainya. Okay untuk null hypothesis, uh, umur besar tak mempengaruhi kefahaman dan kesedaran tentang MCI. Yang kedua, kita nak tahu tahap pengetahuan responden ni dipengaruhi tak dengan sikap dia. Okey, apabila uh, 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 kita ada tahap pengetahuan yang tinggi, adakah sikap dia rendah ataupun sama tinggi? Ha, kan. Kemudian, yang ketiga pangkat dia ni tidak menjejaskan dia punya kesediaan menghadapi MCI. Pang so untuk kajian ni kita harap apabila kita dah jalankan kajian ni antara sumbangan yang dia boleh beri adalah um, pengetahuan baru. Uh, sebab kajian seperti ini tidak pernah dijalankan dalam APM. Uh, so kita nak tahu uh, apakah input -input kemudian, uh, apa ke input-input yang baru Yang kemudian apa kita nak tahu uh, kita mengharapkan kajian ni dapat menyediakan kaki tangan apabila menghadapi senario tertentu seperti MCI. Kemudian kajian ini memberi pandangan tentang uh, tahap pengetahuan, sikap dan kesediaan uh, anggota APM. Yang keempat, kajian ini membantu mengurangkan risiko dengan cekap. Uh, so kita tengok kalau ada masalah daripada segi mana-mana, kita dapat tackle masalah tu lah. Uh, dapat kurangkan risiko dia. So ni gancak dia selama setahun. Kita mengharapkan dapat uh, buat persoalan pe, uh, penyelidikan dalam masa tiga bulan, kemudian pengumpulan data dalam masa dua bulan. Sebab walaupun mereka dapat jumpa seminggu sekali, tapi uh, pengumpulan data tu mungkin uh, ada yang terlewat sikit. masalah internet, masalah uh, dia nak buat uh, uh, sebelah kita sendiri. Sebab dia nak tanya senang uh, dan sebagainya lah. Kemudian analisa data kita harapkan dalam sebulan. Kemudian, perbincangan penyelidikan, kita ambil masa 2 bulan lah. Kena, kena bincang banyak uh, tentang dat data yang diperolehi, bagaimana nak analisa dan sebagainya. Kemudian, uh, penulisan, kita ambil masa sebulan Dan, pemeriksaan dan hantar hasil penyelidikan dalam masa 2-3 bulan. Bajet dia, uh, first kali sebelum buat kajian, kena minta kebenaran daripada Goyah uh, Daerah Pertahanan Awam So Uh, untuk dapatkan ni kena ada hitam putih lah uh, so uh, bajet untuk uh, borang penyelidikan lebih kurang RM1.50 kemudian setiap responden kena bagi hadiah lah uh, so kita bajet seorang uh, RM10 uh, 40 responden dah RM400 kemudian bajet luar, luar jangka saya uh, anggarkan RM200 in case kalau ada apa-apa uh, keperluan luar jangka so sumber rujukan uh, ada empat sumber utama iaitu uh, API official website alamat rasmi APM yang kedua daripada kajian perpustakaan 1, yang ketiga daripada kajian perpustakaan 2 dan yang keempat daripada kajian perpustakaan. Terima kasih atas perhatian terima kasih juga kepada kamera iaitu Chanjian. Oh, dah lama dia pegang kamera tu lah untuk dapat shot yang cantik lah, untuk dapatkan video yang cantik terima kasih kerana menonton